Alright, assalamualaikum dan selamat petang. Okay, untuk trip apa ini? Sungai Petani ke Jeli, untuk balik ke Sungai Petani. Mampir ini great, no? Tuan PJP ni sunyi, sepi. Duk lawan racing dengan Abang Lori ni daripada Kelantan. Kelantan menghalang ke Sungai Petani kot gamaknya. Ambil bekalan ayam tu. Sungai Petani kat Mestar tu. Ambil bekalan ayam buat biji lori, buat konvoy. Kita pun follow lah belakang. Tak mau hilangkan rasa sunyi kan. Musim-musim camping ni memang sunyi, sepi lah je lah. Kereta tak banyak. Abang-abang lori dia ramai, no? Terbaik. Terima kasih untuk customer yang booking kita tadi. Alright, jumpa di Sungai Petani.